Sedap. Okay guys, sekarang kita kena lari sampai next train 659. So sekarang dah 658, kita ada 1 minute left. Kita kena pergi lari ke platform seberang. So aku beli tiket commuter train Sungai Petani ke Padang Besar yang berharga RM9.30 for one adult. So kat sini aku akan buat voice over sebab train pagi ni macam agak ramai dan semua orang sangat diam. Jadi aku agak awkward untuk bercakap. So it takes around like 1 hour untuk nak sampai ke Padang Besar daripada Sungai Petani. Guys, kita dah nak sampai ke Padang Besar. Sampai stesen. So sekarang kita ada dekat stesen Padang Besar. So kat sini agak mengelirukan. So apa korang kena buat, korang kena naik atas dan keluar daripada gate KTM untuk beli tiket train ke Hat Nyai. Bila kita sampai, kita kena beli tiket dekat sini untuk masuk ke Hat Nyai, okay? Before masuk, korang kena isi this one. Kena isi semua detail ni untuk masuk ke Thailand. So QR code dia boleh dapat kat situ. Guys, kalau korang datang sini, make sure datang awal sebab sekarang baru 7:30, dah ramai, okay? Tapi kaunter tiket tak buka lagi. So train 50 baht atau kena bayar RM7. Kat sini, sini beratur beli tiket, sini untuk beli form. Guys, kat sini tadi ada orang cakap pakcik ni seorang je yang bagi form tu. Tapi sebenarnya pakcik ni dia tolong isi je. Lepas tu dia charge RM2. Sedangkan korang boleh je dapat form tu free dan isi sendiri. Itulah tiket train kita guys. Kita kena buat. Make sure korang bayar guna duit kecil tau. Sebab dia orang tak akan terima duit besar. Dia tak ada baki. Tak ada baki. Masa dia bagi baki je. Sekali lagi, sekali lagi. Okay, make sure korang ada duit kecil kalau datang sini. Jangan guna duit besar sebab dia orang tak akan bagi balance. Dan mungkin tak akan terima. Guys, kita beli mango apa? Satu? RM10,000 guys. RM100 baht. Unlimited 5G. Oh. Let's go guys. Let's go guys. Kita ke 3, 4. Belakang kot. Eh, sini. Ini 3, semua 3. Oh, di kawasan tu. Okay guys, rasanya yang ni free seating kot. So kita boleh je duduk mana-mana kita nak duduk. Wow, so kaya. Okay guys, ni seating dia. Wah, ni tanda. So kat sini, kat sini tips dia, korang kena duduk dekat dengan kipas. So kita tak berkicap. Dan kat sini free seating. So kalau free seating boleh pilih nak duduk mana. Okay guys, ni semua orang tengah tangkap gambar daripada tingkap. Oh, tips nak cantik kena tangkap gambar di sini. Ni kun cap semua di kepapa pom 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 cik pom pom pom. Hai. Okay. Ni dia punya interior dalam. So kat sini semua free seating. So boleh pilih nak duduk kat mana saja. Tapi make sure korang duduk yang bawah kipas sebab kat sini panas. Tisu ada. Tisu biasa. This one got sink. Lepas tu, oh my god. Tapi itu, tapi aku takut. Tak ya. Let's go. Hold on. Ni tanda sudah. Sawadee krab. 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 Sawadee krab.
yang benda kap-kap-kapnya. Kita kan dah sekarang. Jangan lupa bawa bekal. Okay, kenapa dia berhenti guys? Berhenti gambar. Okay guys, kita dah sampai dekat Hat Nyai. So sekarang kita nak pergi Kai Tok Mina untuk makan. So kita naik tutut. Kita naik tutut lagi. Ni tutut kita. Dia tolong bawa beg, bagus betul. So okay, let's go to Kai Tok Mina guys. Adoi. Yo, yo. Ayo. Ayo, kita pergi Kai Tok Mina. Ayo, tunggu kita lalapan. Wah, bergoyang. Kai Tok Deca dah selalu pergi, kita pergi Kai Tok Mina. Dia betul Kai Tok Deca. Sama je makanan dia. Kai Tok. Kita nak cari Kai Tok Mina. Kita nak makan dulu. Let's go. Oh. So kat sini dia macam pasar-pasar. Dia lebih murah daripada Kai Tok Deca. Kalau Kai Tok Deca kan bayar. Kita jumpa Kai Tok Mina. Kak ni nama. Oh. Kak Tok nama Kai Tok dari petang. Duduk sini. Ah, boleh duduk sini. Boleh. Dia cakap Melayu. Sikit-sikit. Kita explore dulu ada apa kat sini. Oh, ada miang kam. Yang comel tu kan? Ni ada ni nasi, kapau, pakar-pakar. Yang ni semua halal. Halal. Kai Tok Mina guys, Kai Tok Mina. Ni jalan dia. Untuk yang nak datang ke Kai Tok Mina, aku suggest korang Google siap-siap dia punya location sebab most of tuk-tuk driver tak tahu location Kai Tok Mina ni. So better korang ada siap-siap location tu dah tunjuk kat tuk-tuk driver, okey? Okay, kalau datang Thai, korang kena tengok wire dia orang yang berselirat ni. Ni baru Thailand. Go. Kalau kita makan kat Kai Tok Deca, dia macam proper sikit lah, ada tempat duduk. Tapi kalau Kai Tok Mina ni, dia macam kita kena tunggu kosong. So baru boleh duduk. So sekarang kita orang dah dapat seat, nak makan. Lapor. Yuk. Okay. Yuk, okay. Okay. Sedap. Yeah. Okay. Ya, yeah, adik. Kedai apa nama kedai? Kai Tok Hat Nyai Mina. Kai Tok Hat Nyai Mina. Ya. Support lokal, support. Nama mam. Okay. Oh, ya mam. Ya. Ada minum nak. Okay. Eh, baru sampai. Sudah bankrupt. Kamera baru sampai sudah bankrupt guys. Macam mana ni? 20 ni. Green tea guys, green tea. Okay, test pertama. Ya. Dah packing air ni. Packaging dia. Eh, sedap gila weh. Tipe. Green tea dia. Dia tak manis tapi rasa kelat-kelat. Itu yang best. Apa dia pusing dia? Oh, dia ke tak? Ini dia side dish. Kau boleh ambil yang ni. Bila makan this one. Ataupun tambah sos. Kalau guys, ini makanan kita sudah sampai. Cukup lah. Lima. Anu dia pilih ayam banyak tapi dia dapat sikit dia. Itulah. Pilih ayam banyak.
Kalau yang abang tu dia tak ramai. Kau nak? Tak gelar. Itu lapar eh tepi. Beratak luar kau kalau kata leca. Tak tahu lah. Kata leca ke yang ni paling sedap. Tapi this one tu sedap gila nak mampus. So total 6 pinggan 46 baht. 460 baht. Murah. Terima kasih. Bye. See you. Kita nak masuk Nescafe. Oh, dekat sini ya? Oh. Hello. Murah. Oh. Yang mana yang best? Recommendation? Recommended one? Which one the best? The best one. Signature. The background and back number. Espresso dengan limau tu. Oh, number tu tentang frappe dia. Yalah tu. Dia pilih ya? Kaya apa? Kalau kita nak pilih macchiato. Berapa macchiato? Tu murah lah. Kita nak duduk sini sekejap sebab tak boleh check in lagi. So kita kena tunggu kat sini dulu. Guys, sorry muka aku pun dah macam tak boleh buat bincang sebab dah berpeluh sangat. Tapi kita orang chill dekat sini dulu sebab tak boleh check in hotel. Hotel check in pukul 2, sekarang baru pukul 12. So macam lama lagi, so kita lepak dekat Nescafe dulu sebab Malaysia tak ada kan. Malaysia tak ada Nescafe, so kita lepak. Guys, ni air kita order. This one is amber. Atas dia macam teh tarik, bawah dia black coffee. You know, atas black coffee, bawah teh tarik. Berapa lah satu ni? $5.50 Okay guys, kita nak buat taste test. This one first. Unik ah. Atas dia black coffee, atas dia americano, bawah dia teh tarik. So kalau kita minum atas saja dia kelat, bawah manis. Unik lah rasa dia. Dia rasa macam black coffee campur teh tarik. So korang boleh try lah menu-menu kat sini macam raya. Murah pun murah agak lah. So ni Bishaw pun ni. And we will never ever ever be apart. Wait, kedai ni dah lah tak ada orang. Wish, kita orang conquer tu. Hey, kita dah sampai dekat Siam Malaysia. 3 hari 2 malam je. Guys, ni lah Siam Malaysia. Besar kak. Nice. So kita tak boleh check in lagi, baru pukul 1. Pukul 12.50. So hello guys. So sekarang kita tengah tunggu untuk check in pukul 2, sekarang pukul 1. So ada lagi sejam, tapi kita orang tak tahu nak pergi mana dah. Bukan tak tahu nak pergi mana, tapi macam dah penat. So ingat nak tunggu untuk check in je.
And after this mungkin nak pergi makro. Tapi dia sebut makro. So makro. So yeah. So sekarang kita check-in dekat Hotel Siam Mansion. Aku akan buat tour full Siam Mansion. So kalau siapa yang nak datang duduk Siam Mansion, korang boleh tengok video tu, okay? Okay, let's try this wine. Datang sini wajib beli buah ni. Manis. Guys, so since ini kali keempat aku datang Hat Yai, so aku tak nak pergi kedai-kedai yang viral. Aku nak cari kedai yang baru yang tak ramai orang. So first tadi kita pergi Kai Tok Mina. Kai Tok Mina tu macam Kai Tok Decha. Kai Tok Mina tu macam Kai Tok Decha. Tapi dia tak viral, dia tepi jalan. Cuma Kai Tok Mina punya kekurangan adalah korang kena tunggu tempat duduk tu free dulu baru boleh duduk. Kalau Kai Tok Decha ke kedai makan, so macam boleh terus makan. Kalau Kai Tok Mina dia macam sesak sikit, lepas tu bising sikit. Tapi 6 pinggan cuma 450 baht murahan. Lepas tu makanan Kai Tok Mina macam side dish tu boleh ambil banyak-banyak. Tu bagus dia. So boleh game. Sekarang kita orang punya plan nak pergi makro dengan 7E. Kita orang dah banyak kali datang, so aku nak pergi yang tak nak yang viral-viral. Satu lagi guys, aku nak pesan korang, kalau korang datang Thailand ni, korang kena make sure korang ada duit kecil. Jangan bagi duit besar, sebab tadi waktu nak beli tiket train, kita orang nak bagi 1000 baht untuk berapa eh? 5 x 6 30 untuk 30 baht. Tapi weh, dia terus cakap no change. Lepas tu dia terus tak nak tengok. So macam agak susah sikit kalau korang tak ada duit baht, korang guna duit Malaysia. Macam kita orang tadi, cash pun tak ada. Tu salah kita orang tak ada cash. Lepas tu duit baht pula tak ada duit kecil. So dia jadi problem. So korang kalau datang ke Thailand, make sure korang ada duit kecil. Especially untuk naik tuk-tuk, nak beli makanan tepi jalan, semua tu perlukan duit kecil. Okay guys, so kita tunjuk satu-satu. Wow. Kat sini ada toilet. Ooh. Wow. Boleh lepak-lepak. Patutlah dia tengok kita pelik. Bukan dia yang pelik, kita yang pelik. Wow. Mesti dia kata tadi aku dah cakap tak apa, faham tak ni. Guys, ni waiting area hotel ni. So kita boleh lepak kat sini sementara nak tunggu hotel kita. Ooh, so nice. Ada bag and pin. Ooh, so selesa. Hotel ni best. Hotel ni sementara kita nak tunggu untuk check in, kita boleh lepak dekat dia punya waiting area. Atas ni, ada yang atas. Atas tu view dia macam ni. Nampak tak? Okay guys, jom kita buat tour apa yang ada dekat hotel ni. So basically dia sediakan microwave, korang boleh panaskan makanan kat sini. And then dia ada tempat untuk pancu kopi, so korang boleh pilih nak pancu kopi dan air panas. So, air panas kat sini. So ada tempat ni. Oh, ada cap reserve. So macam ni lah waiting area dah. Ni boleh makan ramai-ramai. Ni macam boleh makan ramai-ramai. So ni mana? Okay guys, so kita start dengan dua. Dia ada bagi dua set burger please. Okay guys, kalau korang datang sini, korang kena memang tahan iman. Ketam guys. Apakah ini Miska? Dari bawang putih.